ABC alfabet nama hewan. A. Ayam. B. Beruang. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Hamster. I. Iguana. J. Jerapah. K. Kambing. L. Luwak. M. Macan. N. Nuri. O. Orang utan. P. Panda. Q. Koka. R. Rusa. S. Singa. T. Tupai. U. Ulat. V. Vicuna. W. Walet. S. Santus. Y. Yaki. Z. Zebra.